Okey. Jadi insya-Allah walaupun kita ni memang Allah bagi kita kelebihan ni, tapi jangan sebab kita ni boleh buat kerja banyak menyebabkan mulut kita ringan. Awak ni saya buat macam-macam gini, awak buat satu benda je ini. Jangan sebab kelebihan Allah bagi ni, dan orang lelaki jangan disebabkan kelebihan yang ada ambil kesempatan ke atas ke kelebihan isteri yang rajin ni. Nak masuk syurga berjemaah, buat kerja rumah berjemaah, betul kan? Sama-sama. Okey. Sekarang ni dah lebih kurang setengah jam, saya nak share tip-tip saja. Minta maaf ni muhasabah sikit, bab telefon ni jangan jadi sampai macam ni lah. Boleh bagi ke anak sekali-sekala. Saya pun bagi anak saya sekali-sekala, ada dia tengok cerita yang kecil-kecil tu kan. Tapi jangan biarkan dia ketagih ataupun kita yang ketagih. Tengok ni. Kesian gambar ni. Betapa baiknya jika aku jadi handphone ayah bonda. Sebab dia tengok mak ayah dia sekarang banyak pegang telefon. Dah lama tak sentuh, tak peluk dia. Kalau dia ambil telefon kena marah. Lagi kalau telefon tu jatuh. Akhirnya dia kena pukul, hati dia yang terhempas. Okey, tu akan jadi panjang. Okey. Ini saya tak sempat ni. Dia kata, "Ya Allah, ni isteri aku ke ingat hantu?" Ha. Menganga tak jaga langsung. Contoh, bila keluar kan main lawa. Pilih tudung terbaik, baju terbaik, kasut terbaik, semua terbaik. Tengok cermin 2-3 kali. Ni suami nak balik, tengok cermin tak? Kita kata, "Bang, redolah apa yang ada." Terimalah. Tapi subhanallah, para muslimah sekalian, itulah sumber pahala yang besar. Bila suami kita, sebab itu hadis Nabi kata, di antara nikmat yang paling besar kepada seorang lelaki apabila dikurniakan seorang isteri yang menyejukkan matanya bila melihat. Jadi cuba, kalau berani cuba tanya balik ni, "Bang, awak tengok saya sejuk ke panas?" Tuan-tuan pun balik tanya isteri, "Yang abang nak tanya ni, tengok abang rasa sejuk ke rasa panas?" Agak-agak jawapan pasangan apa? Tuan-tuan, tengok muka isteri panas ke sejuk? Tengok, suam dia kata. Tak ada rasa apa-apa. Sejuk pun tak, panas pun tak, suam. Ni berpisah ni, sekejap ni rindu tak kat pasangan ni? Rasa tak, tak sabar nak jumpa balik ni? Petang ke, tengah hari ke? Oh, besok. Ataupun sabar, saya seorang penyabar. Okey. Subhanallah, Allahu Akbar. Tak tahu nak gambarkan. Bila cinta kalau datang daripada Allah, Allah memang jaga. Kalau cinta sebab benda, sebab nafsu, sebab dunia, memang tak ada rasa manis. Saya dulu kan pengurusan rumah tangga, selalu pasangan muda datang jumpa, baru kahwin setahun, dua tahun, tiga tahun nak bercerai. Ada berapa bulan, contoh tiga bulan, datang nak bercerai, inai merah lagi. Saya tanya, "Kenapa ni nak bercerai dah ni dek, baru kahwin 3 bulan, 4 bulan datang nak bercerai?" Dia kata, "Ustazah, sebelum kahwin kami ni loving couple." "Ya, orang muda, kami bercinta dan 3 tahun Ustazah, tapi lepas nikah kami rasa macam serabut, bosan, asyik bergaduh, rasa tak bahagia. Rasa tak seronok. Sebelum terlambat baik kami berpisah, bawa haluan masing-masing. Mungkin kami tersilap kot kahwin ni." Saya cakap bukan satu dua kes, banyak. Saya kata, "Apa maksud sebelum terlambat?" "Yelah, sebelum ada anak. Sekarang ni saya pun tak mengandung lagi. Saya rasa okey kot. Kita orang ambil, kita orang pun setuju. Saya tak payah kaunseling-kaunseling lah." Oh, macam tu kan. Bawa kahwin 5 bulan 6 bulan takut hari ni. Kadar percayaan di kalangan orang muda sangat tinggi. Lepas tu saya akan tanya soalan. "Baiklah, masa bercinta dulu seronok kan? Apa yang dibuat masa bercinta?" "Semua benda buat Ustazah, apa yang tak dibuat?" "Pegang tangan, peluk, semua benda buat macam suami isteri." "Alah, lagipun masa tu kan kita pun memang nak kahwin. Dia okey lah kan, settle lah tu." Dahsyat sangat, dahsyat sangat. Saya sebelum ni penceramah khusus kahwin. Sekarang tak sempat nak terima ceramah khusus kahwin. Saya akan cerita benda ni. Ramai peserta khusus kahwin akan mesej saya balik.
Saya kata kalau siapa ada nak tanya soalan apa, saya tak bagi nombor telefon, saya kata melalui FB. Dan ramai buat pengakuan, kami sebenarnya dah berzina banyak kali, dah jadi biasa. Ramai pasangan bercinta, bertunang, mereka sebenarnya dah terlanjur. Bukan sikit. Ibu bapa tak tahu. Ibu bapa lagilah. Sebab dah bertunang, alah dia nak kenal. Alah bang, dia bukan buat apa, pergi ukur baju. Alah dia orang nak bincang pasal kad. Kadang kita tak tahu, ibu apa tak tahu, dia orang jumpa. Ya Allah, penguatkuasa tahu. Penguatkuasa tahu. Hotel, banyak hotel sekarang, dia bukan charge satu hari. Hotel-hotel yang murah, rumah tumpangan tu, dia charge per jam. Nak sewa, nak masuk, nak check-in 2 jam boleh. Nak check-in 1 jam harga lain, 2 jam harga lain. Ni. Sebab kau kena bayar satu hari mahal. Ha. Benda ni sangat mudah berlaku. Bila dia buat pengakuan, saya kata, tahu tak sebab apa hilang kemanisan lepas nikah? Kenapa lepas nikah, sebelum kahwin, loving couple, rindu-rinduan, pegang, rasa seronok? Sebab masa tu cinta yang dibina bukan datang daripada Allah, datang daripada syaitan, datang daripada nafsu. Mula-mula saya tanya, mula-mula pegang tangan dulu rasa macam mana? Rasa kareng, seronok, pegang pula tangan kiri satu hari tak cebok. Halah kali pertama pegang tangan awek, ui, ui, terkenang-kenang, tak sabar nak pegang besok ni. Umpamanya begitulah. Lepas tu saya tanya, kali ke-50, kali ke-100, pegang tangan rasa apa? Tak rasa apa dah, rimas lah dia kata. Sebab apa yang buat rasa syok, rasa seronok tu, syaitan. Tapi bila akad nikah, dah halal dah pasangan, pegang tangan tak rasa nikmat, apa semua tak rasa nikmat. Sebab apa? Sebab kamu telah meneguk nikmat cinta ketika waktu haram. Akhirnya selepas halal, lepas akad nikah, Allah haramkan untuk menikmati rasa cinta daripada Allah. Tapi bagi pasangan yang jaga sebelum nikah, jaga batasan, jaga. Nak pegang haram, nak peluk haram, nak cakap benda ngarut-ngarut haram, tunggu dulu lepas kahwin. Orang muda hari ini saya minta maaf, ibu-ibu, anak kita yang dah bertunang, tolonglah cek telefon dia. Ibu-ibu yang bawa pada saya terkejut. Ustazah, saya tak sangka rupanya diorang ni selalu check-in hotel. Puan bagi diorang keluar berdua. Yelah, anak saya sekolah agama, takkan saya tak percaya. Budak lelaki tu baik, Ustazah, saya tak sangka macam ni. Diorang jawab apa, lagi pun kami kan nak kahwin, nanti kami bertaubatlah. Lepas tu, bila saya tengok mesej tu mengarut-ngarut, tengah malam, mak bagi mesej ni, tunjuk mesej anak, dia terkejut mesej anak macam ni. Awak-awak buat apa? Saya tak buat apa-apa. Awak pakai apa? Saya tak pakai apa-apa. Contoh. Lepas tu mula share gambar tanpa pakaian apa semua. Walaupun kat luar pakai tudung elok. Tutup aurat. Sebab tengah malam duduk sorang-sorang dalam bilik, siapa yang boleh halang? Saya nak tanya. Tak ada siapa boleh halang. Kecuali iman dia je. Tapi hari ni ibu bapa sangat manjakan, sangat percaya pada anak. Sebab anak dah besar. Anak tu memang baik, lembut, semayang, tak tinggal apa semua. Tapi bukan kata tak boleh percaya pada anak. Boleh. Tapi sebagai ibu bapa, kena berhati-hati, kena berjaga-jaga, kena tolong anak kita. Sebab dia pun tak kuat untuk menghadapi godaan. Dah panggil semua, sayang, ayang, apa ni, mama, papa. Padahal tak kahwin lagi. Atuk nenek dia tak panggil pula. Ha, panggil baba dah, walaupun tak nikah lagi. Lepas tu pasangan ni tanya saya, Ustazah, habis tu nak buat apa? Memang kami tahu, kami buat dosa dulu. Kamu dah buat solat taubat belum? Kamu bertaubat betul-betul tak maksiat yang kamu buat sebelum kahwin? Tak adalah Ustazah. Lepas tu dia orang tanya, macam mana nak solat taubat? Saya ajarlah masa tu. Semayang jaga tak? Tak berapa jaga Ustazah. Orang yang berzina kebanyakannya tak jaga solat. Memang jarang sangatlah jaga solat. Lepas tu saya kata buat solat taubat ni. Buat dua minggu lagi. Kalau tak ada perubahan, kamu tetap nak bercerai, saya akan tulis surat je ke mahkamah. Untuk bukan menyokong, maksudnya dah melepasi sesi kaunseling, masuk proses untuk proses perceraian. Tapi dalam tempoh 2 minggu ni boleh tak saya minta kamu berdua ni buat solat taubat, fokus kepada minta ampun dengan dosa yang dibuat sebelum kahwin dulu. Okeylah Ustazah, kami cubalah. Tapi kita orang memang tak ada perasaan, tak ada apa-apa ni. Tak apa, tolak tepi benda-benda tu. Saya minta buat solat taubat ni je dan jaga solat. Subhanallah, berapa pasangan tak jadi bercerai. Ustazah, saya buat berapa hari, saya tak tahu daripada mana, saya rasa sayang isteri saya. Lepas tu, saya tak tahu apa yang berlaku. Saya kata, sebab cinta ni dari Allah.
Allah yang wadud, maksudnya Allah yang memiliki cinta. Bila Allah beri rasa cinta dalam hati manusia, tak ada siapa yang boleh halang. Allah dah campakkan rasa cinta kamu pada isteri-isteri pada kamu, Allah pulihkan balik. Dan rasa cinta kalau datang daripada Allah, dia akan kekal lama. Kamu dah kahwin 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, pegang tangan suami niat mat. Berpisah tempat kerja, rindu. Sebab apa? Allah yang wadud, yang beri rasa cinta, dan cinta yang Allah bagi akan kekal lama. Tapi kalau cinta sebab nafsu, cinta sebab harta benda, benda tu sementara. Semua tu makhluk Allah belaka. Masya Allah, subhanallah. Jadi, para muslimin muslimat sekalian, kalau siapa yang rasa ada masalah rumah tangga, mungkin disebabkan dosa yang pernah kita buat sebelum kahwin dulu. Ataupun apa-apalah dosa yang dalam hubungan kita suami isteri ni yang kita belum minta taubat betul-betul dengan Allah. Kerana dosa tu telah menghalang kita menikmati nikmat cinta yang sebenar yang patut kita dapat daripada Allah Ya Wadud, Allah Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Maha Pengasih, Maha Penyayang, Ya Maha Memiliki Cinta. Subhanallah.